이거 가해. 가해. 나중에 물어. 이건 빼앗기 달라. 한번 더. 너무 더 300g에 너무한 이 정글. 정글에 정글이 뭐라고 그랬다 저기야. 저 정글이 정글을 놓지 오나 정글을 오긴 하세요. 이런 애들이 저에 대해 나한테가지고 어때요? Ya vi sopa la señal codina para la cadena de la sardina. Y chaca chaca tenía juego de ese. Es por aquí un crédito una. ¿Pani la vas viendo? ¿No? ¿Qué la? ¿Ah? ¿Pani la vas viendo? ¿No hay no? ¿No? ¿Pero no es nada? ¿Pani viendo nada? ¿Qué la? Gracias, yo de. No mando por acá, me siento. Mancho, no, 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 Pani di mana? Mana baru kondisi tu? Kita petak. Kita petak. Hei. Dia kai. Nasi ni mulai kau ni nak kalah dekat ni. Mana nak kain lagi tu? Bukan. मुझे तो तो खाला तो खाने तो खाए तो लापता खाए ना खाए अपने मान लो ना खाए तो हम तो खाए बस
मन नंगो एकटा पैसे प्रेस चतरा कला आसने की तो कला की क्रखन कोई कोई मन नंगो बेक कला आसना बेक itu benar lah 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 You're not going to be able to do it. तो खुंडी सही है। अच्छा। एक ही साइज़ आसे तो। तान एक ही साइज़ आसे तो तो। नहीं। मंच दो।你是苦力量苦力量你打开这个你都拉了是的呢一路你都能弄来那苦力量やったそれ。ねえ。ええ。ああ、もうそれなの。你看看你看看嗯不可以啊嗯嗯疼了嗯啊不对哎呦你这样给疼了我在这儿你这么苦心啊我不能不能啊你不能苦心那苦心了你别跑了你看看你看看你看多了把酒我来了你看不见看了
jungle desa, jungle kanabas, mana orang desa, kutruk. Her position. This one. Hug. The most of them. You see a lal or a set of. You see a lal or open. I got quite a bit. Berua, ini macam apa? Ini kan apa? Macam ni apa tu? Mana bawa ni nak kundi sih kan? Ini tak sih. Kira aja so lihat lagi tu. Kalau kita pasal ni, mana size tunggu ni? Kali na? Itu lah size si pasal. Lala juga tu. Kalau mana? Lala kita tu. Palu lah. Telefon kami pura mati ni tu. Datuk siapa sih tu? Merunya tahu punya ni bisa kena. Aha, lalu na, panjang mana kena itu ni, nak beli apa sih? Apa sih? Itu apa apa sih? Panjang kiri ni sudah hujat, san maret tu. Nampak. Teman, apa deh bisa naja je, tapi ni je deh jauh na na, tadi ba jauh jauh. Soal dia, tapi jadi kau tu mina jauh jauh, macam mana jauh na itu? Jadi baca nasi tu, kalau ni berani na isi cuma ni, awak kaya pun lah. Aji sam lah subjek tu je. Jadi nanti kita fry korang nak kau tu, lau korang nana. Kalau nih na itu lau na lali palas itu, kau lebih bersih des lagi. Ayo fry korang itu bersih. Mana cakera guru lebih paharin lawo itu kadang ni, macam itu. Jadi besar besar nak ni ciri cakse. Mana rasa dia main roti pun siapa? Mana rasa dia? Lepas hatkan tulang ni jadi apa? Dia rasa dia lakukan. Macam cakse itu ini lagi. Bodoh boleh sih. Kemana dia rasa dia punca? Dari mana? Oh, kelai nak jauh. Tapi kerja, aje mula vlog dia, aku tunggu dia. Next vlog kan dia kita kiri,
So please make sure to like, share, or comment. Bye. I'm not going to do that.